Kita nak balik dah, dah hari raya dah, habis makcik. Ada ke? Ada sound ke? Ada. Masa YouTube ni? Perangai elok sikit masa YouTube tau. Ha. Tak apa, tak apa, tak apa. Cameraman. Pegang bawah peti, jangan mak kau jatuh bawah peti kau. Jangan lompat lah eh. Eh, kamera kita mana? Kita lompat lah. Kau lah. Kamera kita mana? Minta tolong model lah, model. Model tak tahu, model tak. Alah, just tick, point click je. Model kena kira, satu, dua. Kita lompat je, model. Lompat. Ayah, ada kereta, ada kereta. Ni, ni, ni. Ada kereta, lepas putih. Boleh, model tangkap sampai semasa. Siti. Tekan sini. Lompatlah ni om. Dia keluar macam tu. Dia keluar lompat. Lompat. Dah cepatlah pergi lompat. Satu pun rekod. Kita pun lapar kali ni. Okay, lompat. Okay, lompat. Mana kena kira, mana kena kira. Siti. Masuk. Tak nampak awak tepi, awak tepi. Ashraf semua tak masuk. Masuk. Lompat. Ni cheerleader punya team mana ni? Ni Mira. Lompat je, pergi. Lompat. Pergi ni, pergi. Lompat Siti. 1, 2, 3. Oh, orang lain betul lagi.